رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا ثبت أقدامنا وتمد بصيرنا يا ربنا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه. نتوب إليه، اللهم اغفر لنا. Dari Imam Al-Busiri radhiyallahu anhu membahagikan keseluruhan qasidahnya kepada 10 fasal. Dari penulis berkata, Al-Faslul Awwalu Fil Ghazali Wa Shakk Wal Gharami. Kemudian penulis berkata, Amin tafakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Sehinggalah akhir bait. Dari pertama sekali, penulis apabila dia membuat sesuatu qasidah, tujuan utamanya ialah memuji baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi apabila qasidah tadi ditulis, qasidah tadi akan dibaca oleh pencinta-pencinta baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila qasidah tadi dibaca, penulis dia memohon agar Allah Subhanahu wa taala mengurniakan sesuatu kurniaan kepada pembacanya. Jadi kita yang baca di sini, secara zahirnya kita maklumlah, moga-moga Allah Ta'ala kurniakan al-bur'ah, kesembuhan zahir dan batin. Tapi persoalannya, kesembuhan tu bukan tujuan. Kesembuhan tu ialah wasail, perantaraan untuk mencapai kepada satu tujuan. Jadi apakah tujuan tersebut? Maka Imam Al-Busiri radhiyallahu anhu dia menzahirkan tujuan daripada lafaz 10 tadi, pada fasal yang dibahagikan. Kerana kita maklum nombor 10, dia nombor 10 ni dia berasal daripada campuran 1 2 3 4. Maksud nombor, maksud 1 di dalam bahasa Arab tak dihukumkan sebagai adat. Adat bilangan bermula daripada nombor 2. Jadi nombor 2 ialah awwalul adad, bilangan yang pertama. 3 ialah nombor ganjil yang pertama. 3. Jadi 4 dipanggil kamalul adad, kesempurnaan bilangan. Jadi semua nombor selepas tu, 10, 20, 30, 100, 200, 1000, 1 juta, 1 trilion sekalipun, dia ialah ulangan kepada 1, 2, 3, 4. Maksudnya kita ambil nombor 9, dia ialah ulangan kepada 3, 3, 3. Kalau kita kata nombor 5, dia ialah campuran 3 campur 2. 7, dia ialah campuran 4 campur dengan 3. Begitulah seluruh nombor sampailah tak ada penghujung. Jadi kesempurnaan bilangan ialah 4. Kamalul adad ialah 4. Dari 4 tadi tu, jadi ulama kata apabila kita campurkan 1, 2, 3, 4, dia akan keluar nombor 10. Jadi nombor 10 ni ialah kamalul kamal, kesempurnaan kepada kesempurnaan nombor tadi. Jadi suatu ulama radhiyallahu anhum sengaja memilih nombor 10 tadi. Jadi apabila dia bahagikan qasidah burdah ni kepada 10 fasal, dia niat moga-moga orang yang membaca, maknanya kita yang membaca tadi, dikurniakan dengan dua kesempurnaan. Pertama ni lah kesempurnaan daripada segi akhlak,
Allah Ta'ala berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azimin. Kesempurnaan daripada segi sifat, akhlak dan seumpamanya. Dan dia ulang sekali kamalul kamal tu, dan dia mohon dengan kesembuhan zahir dan batin tadi, Allah mengurniakan kepada kita kesempurnaan yang teragung, iaitu al-ilmu billah. Ilmu tadi, sebab Allah Ta'ala berfirman, wa qur rabbi zidni ilman. Wahai Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambahkanlah kepada aku tadi ilmu. Jadi apabila kita baca qasidah burdah tadi, kita niat agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembuhkan segala penyakit, penyakit zahir dan penyakit batin yang ada pada diri kita. Kemudian kita mohonlah agar Allah mengurniakan kepada kita kamalul kamal, maksud kesempurnaan pada akhlak dan kesempurnaan pada ilmu. Dan itulah keberkatan nombor 10 tadi. Maka penulis membahagikan qasidah ni yang agung ni kepada 10 fasal. Dan fasal yang pertama, fil ghasali wa syak wal gharam. Lepas tu penulis juga dia nak mengajar kepada kita perjalanan untuk mencapai kamal tadi. Untuk kita nak mencapai kedua-dua kesempurnaan, maka penulis radhiyallahu anhu menutup kesemua baiknya. Maksud baiknya tadi diakhiri dengan dengan huruf mim. Maksud ni ialah qasidah yang diakhiri dengan huruf mim. Jadi apabila kita rujuk pula huruf mim, huruf mim ni di dalam tertib bahasa Arab, dalam bilangan, maksudnya Arab radiyallahu anhu, mereka meletakkan alif, ba, ta, sa, jim. Setiap huruf tadi dia mewakili satu-satu nombor, supaya sekiranya kita nak memberitahu kepada orang sesuatu nombor dengan menggunakan huruf, maka kita wakilkan huruf alif, ba, ta tadi mewakili beberapa nombor. Dan apabila kita rujuk kepada nombor-nombor, kepada huruf alif, ba, ta tadi, maka huruf mim dia mewakili nombor 40. Dan 40 tu kita maklum ialah 10 didarab dengan 4. Maksudnya dia nak maklumkan kepada kita, carilah kesempurnaan tersebut sebanyak-banyaknya. Dan kalau kita maklum huruf mim ni ialah huruf yang paling banyak yang berada pada nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud dekat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada 3 kali huruf mim kita sebut Muhammadun, di awal, di tengah dan di akhir. Jadi penulis radhiyallahu anhu dia menutup qasidahnya dengan huruf mim daripada awal sampailah habis qasidah tadi, dan dia nak mengingatkan kepada kita satu nombor mim tadi, dia ialah lambang ataupun mewakili nombor 40. Jadi apakah maksud nombor 40 tadi? Jadi nombor 40 tadi sebagaimana kita maklum, dia diulang 3 kali pada nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mesti ada 3 tingkatan yang perlu kita fahami apabila kita ingat nombor 40 tadi. Jadi pertama sekali, nombor 40 tadi dia mengisyaratkan kepada tempoh masa minimum yang perlu kita gunakan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk kita tadi berkhaluat, bersuluk. Maksudnya ulama menggariskan dalam kita tadi berkhaluat, bersuluk, beruzlah selama 40 hari sekurang-kurangnya sekali seumur hidup. Selepas kita tadi berkhaluat, beruzlah, beriktikaf 40 hari, sekiranya kita dah dikurniakan dengan segala tujuan, maka itulah kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sekiranya masih belum sempurna, maka kita ulang lagi 40-40 sampai kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi 40 yang pertama tu ialah kerja. 40 yang pertama ialah kerja yang mesti kita capai dalam kehidupan kita tadi. Apakah yang nak dicapai daripada 40 yang pertama? Ialah 40 yang kedua. 40 yang kedua tu ialah maqam. Maksudnya ulama' radhiyallahu anhum dia membahagikan maqam tadi kepada 40. 10 maqam berada di tingkatan syariat, 10 maqam berada di tingkatan tarekat, 10 maqam berada di tingkatan ma'rifat, dan 10 maqam berada di tingkatan hakikat. Jadi tujuan kita beruzlah, kita beriktikaf, maksudnya kita masuk dalam kem ibadat, kita nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar disempurnakan 40 yang kedua, iaitu 40 maqam, 40 sifat yang kita perlu dapat. Maksudnya kita perlu dapat sifat redha, kita perlu dapat sifat taqwa, kita perlu dapat sifat syukur. Sifat-sifat dia tu apabila dibilang keseluruhan ni ialah 40 yang kedua.
Jadi 40 yang pertama iaitu beramal, beribadat akan melahirkan 40 yang kedua. Maksudnya akhlak-akhlak yang terpuji yang Allah Taala puji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian kita ada 40 yang ketiga. 40 yang ketiga ialah penzahiran Allah ataupun diisar sebagai tajalliyat Rabbil Alamin. Itu ialah pengenalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya dibukakan hijab selapis demi selapis, selapis demi selapis untuk kita tadi mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu ialah 40 yang kedua, diistilahkan sebagai maratib. Martabat pengenalan, maratibut tajalliyat. Martabat penzahiran zat Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu ialah perkara yang kemuncaknya yang nak dicapai daripada 40 kita beribadat. Dan apabila kita beribadat, kita dikurniakan dengan sifat-sifat yang mulia. Tujuan kita dikurniakan dengan sifat-sifat mulia tadi supaya kita layak mendekatkan diri kepada Allah, supaya kita tadi layak untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita tadi mampu untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala apabila dibukakan hijab tadi. Jadi itulah dua tujuan penulis radhiyallahu anhu. Secara umum dia membahagikan qasidah ni kepada 10 fasal agar kita tadi dikurniakan dengan kesempurnaan, kesempurnaan akhlak dan kesempurnaan ilmu. Dan penulis radhiyallahu anhu dia sentiasa mengingatkan kepada kita dengan huruf mim. Maksud seumur hidup kita ni huruf mim tadilah yang kita nak capai. Maksud mim yang diulang setiap kali apabila kita menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksud kita kena ingatlah kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita tanyalah yang kita sebut nama Nabi tadi dah bersuluk ke 40 hari Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksud kita dah dapat ke 40 sifat dalam 40 maqam tadi tu dah disempurnakan kepada diri kita. Dan bila kita sebut lagi nama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita ingat adakah dah dibukakan ke 40 tajalliyat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tu penulis radhiyallahu anhu niat dia. Maksud apabila dia tulis kasidah ni sememangnya memuji Nabi Muhammad SAW. Tapi dia nak ingatkan kepada kita janganlah kita tadi berasa cukup dengan apa yang kita dah ada, dengan apa yang kita dah belajar, dengan apa yang kita dah hafal. Kemuncak ni ialah ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi moga-moga Allah Taala memberi kefahaman kepada kita. Dan moga-moga pembacaan qasidah Burdah ini akan memberikan kesembuhan kepada kita zahir dan batin. Dan moga-moga kita dapat mencapai tujuan yang diniatkan oleh penulis, iaitu kesempurnaan zahir dan batin, kesempurnaan akhlak dan kesempurnaan ilmu. Wallahu ta'ala alam. Dari segala yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, segala salah silap daripada diri saya sendiri. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم.